Seorang buruh mengaku bersalah di Mahkamah Session atas dua pertuduhan merogoh remaja bawah umur bulan lalu. Tertuduh Cik Rohaiza Cik Rohim, 39 tahun, membuat pengakuan itu selepas pertuduhan terhadapnya dibacakan di hadapan Hakim Badru Munir Mohd Hamdi. Mengikut pertuduhan, tertuduh didakwa merogoh remaja perempuan berusia 15 tahun. Kejadian itu berlaku di rumah di Tanah Merah pada 2 petang pada 28 dan 29 Ogos 2021. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 376-1 Kanun Kesiksaan dan jika sabit kesalahan, boleh dihukum penjara sehingga 20 tahun dan sebat.